halo, salam sejahtera semua. Selamat pagi. Anda bersama saya lagi di MOTOVLOG. Terima kasih kerana menonton. Hari ini saya nak cerita perjalanan saya balik ke kampung. Start dari Penang ke Kelantan. Baru boleh rentas negeri. Baru ni saya dah balik dah. Dah balik dengan kereta. Minggu lepas masa tu kena isi borang rentas negeri lagi. Dan ni kerajaan pun dah buka dah untuk rentas negeri. So kita balik kampung. Jadi biar pun buka kebebasan untuk rentas negeri ni, kita tetap kena jaga SOP. Kerana penyakit COVID tu tetap ada lagi. Masih ada lagi. Sekarang di Jabatan Pulau Pinang pada pukul 5.43 pagi. Antara perjalanan Penang ke Kelantan ni, saya akan berhenti di tempat menarik. So kita boleh tengok tempat-tempat menarik di tengah perjalanan tu. So kita sambung kejap lagi. Keadaan cukup gelap. Lampu jalan tak buka. Kau rasa kau bayar cukai. Anda akan lalu BKE, highway BKE. Lepas tu Kulim high-tech. Lepas tu ni mana kan? Ni simpang ke Kulim high-tech. Banyak kilang ni. Duk asal kena tukar kerja kat ni. Main belah-belah ni pula. Oh, semak dah. Tak kerja, semak. Nah, ni traffic light. Antara traffic light yang legend ni, traffic light Padang Merah. Yang mana selalu duk lalu sini. Tahu pasal apa traffic light ni legend. Oh, dia jadi jam teruk sini. Kalau hari-hari perayaan kau cuti kau, sini jam teruk ni Padang Merah. Oh lagi lama molek. Ibu gapo tabai masuk mulut. Dia nak kecek habis. Banyak serangga tuan-tuan. Banyak serangga waktu macam ni. Tu kena hati-hati sikit. Visor kena tutup. Saya pakai visor gelap. Tak ada nak tutup, tak apa nampak, terbang masuk mulut. Simpang ke Baling. Baling today. Sini kena slow sikit. Penduduk agak ramai. Kena hati-hati sikit. Lepas ni kita akan lalu Geri. Situ menarik. Kawasan bukit apa. Kita berada di Geri. Geri corner banyak Mana kaki-kaki corner tu semua main sini. Ini bukan hari Minggu, so tak ramai orang. Saya selalu pilih hari bukan hari Minggu pasal tak ramai orang. Tenang sikit perjalanan. Geri ni pemandangan dia menarik. Boleh layar pemandangan. Corner santai-santai. Hijau. Sejuk mata. Sejuk syok. Ni jabatan sambung. Tengok tuan-tuan. Sonok Geri. Sejuk. Kalau duduk balik sini kak, layan. InsyaAllah tenang fikiran.
pemandangan dia cantik, ada kabus apa. Pulak lewat biasa. Ya sudah tak nampak jalan lah. Wah, nak putih habis. Oh, tak nampak jalan. Kalau keadaan macam ni, kalau anda ada spotlight ke apa, boleh buka. Lepas tu high beam pun buka habis lah. Pasal orang depan pun tak nampak anda. So anda ada kelebihan kalau anda ada spotlight ke, high beam ke, lampu tambahan ke. Lepas tu kepada pihak berkuasa tu yang nak saman lampu tambahan tu, tolong kaji balik lah. Buatlah peraturan baru yang relevan sikit. Ni baru lepas simpang ke Bakalan Hulu. Keadaan masih berkabut lagi. Lah pukul 7.30, 7.30 pagi. Kita sambung di titik Wangsa kejap lagi. Harap-harap kita sempat tengok matahari. Kalau tak, keadaan memang duk kabus macam ni ya. Kita sambung kejap lagi. Kita kat titik Wangsa dah. Ni ada satu tugu yang buat kenangan untuk orang-orang yang telah terkorban untuk membina lebuh raya Timur Barat kawan lalu lah sini. Tak pernah berhenti pun. Ni kali pertama kami berhenti sini. Kabuh lagi tuan-tuan. Baru nampak matahari lah. Kita sambung kejap lagi. Ni dataran juang tentera darat. Yang ni tugu peringatan kepada anggota-anggota yang terkorban semasa operasi darurat kedua. Ada kereta kebal kat sini. Belah sana tasik banding tuan-tuan. Tasik banding. Sekejap lagi kita akan lalu tasik banding. Matahari pun naik dah. Lah pukul 8 lebih. Masa pukul 8 lebih. Kita sambung sekejap lagi. Alah lama lah kawan tak naik motor Balik Kampung ni. Berapa tahun? Setahun lah. Lupa. Alah comel lagi weh. Tua-tua mau comel. Acong, Amak, Mutu, Ali, Amin, Ationg. Masuk mulut nama apa dah? Nya masuk mulut. Jeng kawe. Ramai rakyat. Ni tasik banding. Comel molek. Royal belum. Ada kawan-kawan yang pernah ajak mai kat Royal belum ni. Ada macam tempat berkelah tidur sini. Tapi rumah kita dekat lah. Banyak kali lah kena maki dengan kawan-kawan. Lepas main tidur ini, kita balik tidur rumah. Ayo. Jom ikat klik seekor. Buat pera. Ni dia. Jom boh. Jom molek. Jalan dia tak apa nak elok.
So kena hati-hati sikit. Sini banyak kenderaan berat lalu, so jalan dia sentiasa macam ni, kena hati-hati sikit. Kadang-kadang daripada repair pun, repair sampai tak berhenti pasal sini saluran utama kenderaan berat, lori minyak, lori balok. I am here in the middle of nowhere. There is no there, it is cold there, but I am safe and I am warm. Although it's hard, I know I gotta keep up. No time to lay, to drift away. I fill my space, I spend my time down the rabbit hole again, and as I fall I can feel the pain. You can't tell me where to go, so I don't know, I just go with the flow. I go with the flow. I'm falling up, I'm falling down, from the sky and from the ground. Up above just like below, and I don't know where I should go. 'Cause I'm stuck in limbo. I'm out of love, but I guess I deserve